A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin waftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada petang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkatan daripada majlis kita ini dan tak lupa juga kita menyampaikan salawat dan salam kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, insya-Allah petang ini kita akan membincangkan surah An-Nahl daripada ayat 110 sampailah ayat 112. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ni dan sila tuan-tuan baca masing-masing di rumah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma inna rabbaka lilladzina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma 'amilat wa hum la yuzlamun. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kemudian Tuhanmu pelindung bagi orang-orang yang berhijrah setelah menderita dengan ujian. Kemudian mereka berjihad dan bersabar. Sungguh Tuhanmu
setelah itu benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ingatlah pada hari ketika setiap orang datang untuk membela dirinya sendiri. Dan bagi setiap orang diberi balasan penuh sesuai dengan apa yang telah mereka kerjakan. Dan mereka tidak akan dizalimi sedikit pun. Dan Allah telah membuat suatu perumpamaan dengan sebuah negeri yang dahulunya aman lagi tentram. Rezeki datang kepadanya melimpah ruah dari segenap tempat. Tetapi penduduknya mengingkari nikmat-nikmat Allah. Kerana itu Allah menimpakan kepada mereka bencana, kelaparan dan ketakutan. Disebabkan apa yang telah mereka perbuat. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada pertemuan lepas kita menjelaskan tentang orang-orang yang beriman kepada Rasulullah SAW pada periode Mekah. Mereka menghadapi berbagai macam penderitaan, aniaya, kezaliman dari pihak kafir Quraisy, sehingga di antara mereka disebabkan oleh penganiayaan itu mati syahid. Seperti keluarga Yasir. Dan di antara mereka ada yang diuji dengan ujian tersebut, mereka terpaksa mengikut kata-kata orang kafir. Sehingga mereka menyatakan beriman kepada Tuhan orang kafir, padahal hati mereka itu menolak keimanan tersebut. Seperti Ammar, anak kepada Yasir dan Sumayyah. Ammar terpaksa menyatakan Tuhannya adalah Lata wal Uzza. Disebabkan dahsyatnya dugaan, dahsyatnya ujian yang dihadapinya. Dan itu dia lakukan untuk membela diri dia, mempertahankan dirinya. Kalau tak, dia akan mati seperti mana matinya ibu bapanya. So, saudara fillah yang dikasihi, dugaan yang begitu dahsyat. Maka Allah Subhanahu wa taala memaafkan perbuatan Ammar tersebut dan mengatakan bahwasanya itu tidak akan menjadi sebab dia terkeluar daripada Islam. Dia masih tetap lagi orang Islam dan orang beriman. Tapi Allah Subhanahu wa taala mengancam orang-orang yang murtad keluar daripada Islam tanpa ada sebab apapun juga. Dan biasanya mereka itu murtad bukan disebabkan apa? Melainkan disebabkan oleh habuan dunia yang mereka ingin kejar. Maka Allah ancam ini. Mereka akan mendapatkan kemurkaan Allah. Mereka akan mendapatkan azab siksaan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan jadikan hati mereka terkunci sehingga apapun yang disampaikan kepadanya tak akan berkesan dan berpengaruh pada dirinya. Dan orang inilah orang yang lalai, orang yang leka, dan juga orang yang akan merugi dunia dan akhirat. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, setelah Allah menjelaskan tentang perkara di atas, maka pada ayat yang kita bincangkan ini Allah Subhanahu wa taala memberi satu tasliyah. Tasliyah ini maknanya adalah hiburan, ya, satu janji kepada orang-orang yang diuji ini. Orang-orang yang beriman yang terpaksa menghadapi pelbagai macam dugaan, ujian kehidupan, sehingga mereka terpaksa berhijrah meninggalkan kampung halaman mereka sendiri. Kemudian setelah itu terpaksa berperang, ya, menggunakan, saya tak tunjukkan pada tumpuan, ya. Jadi mereka terpaksa berperang, mengorbankan jiwa dan raga mereka demi mempertahankan iman mereka. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan mereka ini sabar dalam menghadapi itu semua. Dan kesabaran mereka dalam menghadapi ujian tersebut akan menjadi asbab untuk Allah anugerahkan kepadanya keampunan. Allah masukkan dia di antara orang-orang yang dikasihi dan disayangi. Dan inilah janji Allah kepada mereka ini. Secara asasnya ayat ini ditujukan kepada sahabat-sahabat yang berhijrah. Hijrah pernah berlaku kepada dua tempat.
Pertama, hijrah ke Habsyah. Hijrah sahabat-sahabat Nabi ke negeri Habsyah, yang mana di negeri Habsyah tersebut ada seorang raja Kristian, tetapi seorang raja yang adil, Raja Najasyi. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, mereka di sana mendapatkan perlindungan daripada Raja Najasyi, dilayan dengan baik dan alhamdulillah. Ya. Dan hijrah kedua adalah ke Madinah. Hijrah pertama tersebut tak ramai yang pergi, hanya puluhan orang saja. Karena dia terlalu jauh dan terlalu mencabar, perlu menyeberang lautan untuk sampai ke Habsyah pada waktu itu. Jadi sangat berat, sangat susah. Hanya beberapa puluh orang sahabat saja yang berhijrah ke sana. Sehinggalah tuan-puan dibuka peluang untuk berhijrah ke Madinah pula. Maka ramai sahabat-sahabat Nabi yang berhijrah ke Madinah, meninggalkan kampung halaman mereka. Di antaranya mereka itu meninggalkan tanpa membawa apa-apa pun, sehelai sepinggang. Harta mereka tinggalkan di Madinah, di Mekah semua. Mereka tak bawa. Mereka di Mekah seorang yang kaya, seorang yang mempunyai kekayaan. Tetapi ketika sampai di Madinah, mereka menjadi seorang miskin. Mereka tak ada apa-apa. Sehingga mereka ramai yang duduk kemudian harinya di dekat Masjid Nabawi, ya. Masjid Nabi SAW. Mereka dinamakan sebagai Ahlus Suffah. Ya. Orang yang duduk di pinggiran-pinggiran Masjid Nabawi pada waktu itu. Mereka tak memiliki apa-apa. Mereka lakukan itu untuk apa? Untuk menjaga iman mereka, untuk mempertahankan agama mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan mensia-siakan setiap usaha mereka itu. Usaha mereka untuk berhijrah, usaha mereka untuk sabar menghadapi ujian tersebut, Allah akan anugerahkan ia, yaitu maghfirah. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kenapa disebutkan maghfirah pada ayat ini? Pada asasnya ditujukan kepada Ammar yang terpaksa menyatakan kekafiran. Ya, maka Allah Subhanahu wa taala ampunkan itu. Allah maafkan, tak jadi isu bagi dia. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, ini menunjukkan juga bahwasanya maghfirah ini mempunyai keutamaan yang hebat, tuan-puan. Orang apabila sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hal yang lain akan menjadi senang. Hal yang lain akan menjadi mudah. Dan saudara fillah yang dikasihi sekalian, apabila dosa kita banyak tapi Allah tak ampunkan, ini yang akan menjadi penyekat kepada kebaikan-kebaikan yang patut kita dapat tapi tak jadi dapat. Maka apabila berlaku satu keburukan pada diri kita, satu musibah yang tak sepatutnya berlaku pada diri kita, tuan-tuan ingatlah, salah satu jalan untuk kita keluar daripada musibah dan kesusahan itu adalah dengan meminta ampun kepada Allah, dengan beristighfar. Sehingga Allah mengampunkan dosa kita. Kalau dah diampunkan dosa kita, yang lain itu akan menjadi senang, yang lain itu akan menjadi mudah. Maka keampunan Allah adalah kunci untuk terbukanya banyak kebaikan. Maka dalam surah Ali Imran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan apa dia? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk bersegera kepada ampunan Allah dulu. Kalau ampunan Allah sudah kita dapat, maka kebaikan yang lain kita akan dapat dengan mudah. Di antaranya apa dia? Jannah, surga. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha. Barulah cerita syurga. Keampunan dulu. Maka oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, amalan yang disukai oleh Allah, amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertaubat kepada Allah adalah amalan yang sangat disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dalam Al-Qur'an Allah menyebut apa dia? Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang yang bertaubat, orang yang berusaha untuk menyucikan dirinya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ujian, dugaan yang dihadapi oleh sahabat yang terpaksa berhijrah meninggalkan kampung halaman, kemudian berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, lalu mereka sabar dalam menghadapi itu semua, akan berbuah. Salah satu buahnya itu adalah keampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua pada
Rahim, iaitu kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Allah kalau dah kasih tuan-tuan, Allah kalau dah sayang kepada seseorang tuan, maka Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan kehidupannya. Walaupun diuji dengan ujian yang macam-macam, tetapi dia dapat keluar daripada ujian itu dengan selamat. Saudara fillah ni kasih sekalian, itu tafsiran terhadap ayat 110-nya. Maka kita melihat kepada tadabbur yang boleh kita petik daripada ayat ini. Pertama tuan-tuan, mukmin yang terpaksa perlu cari jalan keluar agar keluar daripada kesusahannya tersebut. Apabila kita berada dalam situasi yang susah, situasi yang menyebabkan kita melakukan perkara yang tak sepatutnya sebenarnya, ya, pada waktu terpaksa kita memang tidak akan dihukum apa-apa, diangkat daripada kita hukuman. Tetapi tuan-puan kasih sekalian, jangan biarkan diri kita selalu berada dalam keterpaksaan tersebut. Cari jalan. Maka ayat ini mengisyaratkan kepada kita, sahabat-sahabat Nabi yang terpaksa di Mekah mencari jalan dengan apa? Berhijrah. Keluar. Tinggalkan tempat yang kita ini tak mampu untuk melaksanakan perintah Allah dengan baik. Kita terpaksa melakukan perkara yang batil. Dalam situasi terpaksa Allah mungkin ampunkan. Tetapi membiarkan diri kita dalam suasana keterpaksaan itu merupakan satu tindakan yang tak patut. Dalam kita terpaksa tersebut, kita perlu mencari jalan. Macam mana aku nak keluar daripada perkara ini? Ini contoh paling senang tuan-tuan, kawan-kawan yang bekerja di tempat-tempat yang ada syubhat dia. Mungkin seperti bank konvensional tuan-tuan, ataupun tuan-tuan tempat-tempat yang dimiliki oleh bukan Islam, yang kadang-kadang antara deal dia tersebut ada unsur yang disyubhat, unsur yang tak pasti kita. Secara asasnya tuan-puan, kita boleh bekerja dengan orang bukan Islam, tak ada masalah, kan? Dia dalam hukum muamalah tuan-puan, kita diberi kelapangan. Pada zaman Nabi, Ali bin Abi Talib pernah bekerja untuk orang Yahudi, kerja di kebun orang Yahudi untuk mendapatkan makanan, ya, untuk dirinya dan keluarganya. Boleh bekerja. Tetapi tuan-puan kasih, jangan selesa dengan situasi tersebut. Jangan biarkan diri kita pada perkara yang syubhat tersebut. Kita kena mencari jalan untuk keluar. Carilah jalan. Pasti Allah Subhanahu wa taala akan bantu kita. Dalam berhijrah meninggalkan perkara yang syubhat tadi tu, perkara yang tak pasti tadi tuan-puan, pasti kita akan terpaksa berjihad nanti. Arti kata tuan-puan, berusaha keras keluar daripada situasi tersebut. Ada kawan-kawan kita tuan-puan, ketika dia berhenti kerja di tempat-tempat yang syubhat ini, memang pada awalnya hidupnya susah tuan-puan, tapi kerana niatnya yang ikhlas untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah Allah akan tunjukkan peluang-peluang yang lain. Allah akan bantu. Keikhlasannya itu pasti akan menjadi sebab untuk Allah tolong dia. Tapi tuan-puan, peringkat awal memang dia akan terpaksa berjihad dulu. Terpaksa susah tuan-puan. Tapi insya-Allah Allah akan keluarkan dia daripada kesusahan tersebut. Jadi ini poin pertama tuan-puan. Kita boleh terpaksa, tetapi jangan terpaksa itu hanya dalam jangka tertentu saja. Ya, jangan kita biarkan diri kita berada dalam situasi terpaksa tersebut. Kita mesti keluar, cari jalan keluar. Insya-Allah kalau ikhlas kita pasti ada jalan keluarnya. Kedua tuan-puan, ya, setiap kesabaran mukmin dalam menghadapi ujian tidak akan disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pegang ini. Kesabaran kita dan setiap usaha kita untuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala pasti akan berbuah kebaikan. Pasti akan mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, keampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan kebaikan itu terutama akan kita rasakan ketika bertemu dengan Allah nanti. Di akhirat nanti, kita akan nampak betapa, ya Allah,
bergunanya aku dahulu sabar dalam menghadapi ujian dahulu. Aku berusaha untuk meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan berjihad mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sekarang saya dapat hasilnya. Biasanya seperti itu tuan-tuan. Satu hari pasti akan dirasakan oleh orang-orang yang sabar ini, orang-orang yang berjihad ini, orang-orang yang berusaha meninggalkan perkara yang dimurkai oleh Allah ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, Allah sentiasa melihat dan memperhatikan kita. Allah tak pernah lengah. Allah tak pernah lalai. Setiap hari dan setiap masa Allah sibuk untuk melayan keinginan dan kehendak kita. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebelum kita lanjutkan, saya nak tengok dulu komen-komen tuan-puan dikasihi sekalian. Ya. Masya Allah, kita ada beberapa komen mungkin. Ya, daripada Kak Rahimah, lambat sikit. Oh, tak apa Kak Rahimah dan Kak Tasmiati dan Kak Asma Umar, Tin Jamalia, Alhamdulillah. Dan juga ada beberapa kawan dekat Facebook pribadi saya. Ya, Masya Allah Ustaz. Masya Allah Masaul Nur ya, Masaul Nur. Selamat petang kata. Masaul khair ya akhi. Ya. Dan juga tuan-puan dan kasih sekalian ada bersama dengan kita pada mana ni Kak Mas. Masya Allah Kak Mas. Selamat bergabung Kak Mas. Semoga Kak Mas sihat-sihat saja ya. Dan ini tuan-puan daripada admin, apabila tuan-puan berniat untuk mengikuti program baru Apkaf, tuan-puan boleh datang untuk mengikuti programnya secara percuma, trial tuan-puan boleh join. Dan Alhamdulillah ada beberapa program yang tuan-puan boleh ikuti. Baik, saya lanjutkan dahulu tuan-puan dikasih sekalian pada perkongsian kita selanjutnya. Dan juga baru masuk bersama dengan kita Kak Dalina. Alhan wasalan Kak Dalina. Kak Dalina ni orang sibuk ni. Tapi masih menyempatkan diri untuk bersama dengan kita pada petang ini. Ya. Surah Ali Imran ayat berapa Ustaz? Kalau tak silap saya ayat 133 atau 34 macam tu ya. 133, 134, 135 tentang orang-orang yang bertakwa. Baik, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, mari kita sambung dahulu pada ayat yang selanjutnya. Iaitu ayat 111 ya. Maka Allah Subhanahu wa taala tuan-puan kasih sekalian pada ayat 111 ini mengingatkan kita tentang akhirat. Ya. Ketahuilah tuan-puan bahawasanya kesabaran kita akan dapat kita raih apabila kita bawakan nilai akhirat dalam setiap kehidupan kita. Apabila kita memandang dengan pandangan akhirat, bukan hanya setakat pandangan dunia. Kalau pandangan tuan-puan kasih sekalian pandangan dunia saja, maka ini akan menyebabkan kita mudah give up. Maka Islam mengajak kita untuk menjadikan setiap urusan kita mempunyai dimensi akhirat. Bukan hanya dimensi duniawi saja. Maka pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala dari segi tafsir mengingatkan manusia tentang hari akhirat. Yang mana pada hari akhirat tersebut akan nampak betul bahawasanya setiap kita bertanggungjawab terhadap diri kita. Dan diri kita ini berusaha untuk membela diri kita, mempertahankan diri kita. Kata Allah, yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Pada hari nanti setiap orang berusaha untuk membela dirinya, mempertahankan dirinya dengan mengemukakan berbagai macam hujah, berbagai macam alasan. Untuk apa? Untuk lepas daripada berbagai macam tuduhan. Nanti Allah Subhanahu wa taala akan tunjukkan kepadanya, kamu membuat ini dulu, kamu melakukan ini dulu. Allah akan nampakkan. Ingat, akhirat adalah hari pengadilan yang Allah Subhanahu wa taala akan mengadili semua kita tanpa kecuali. Ya, semua kita yang dah baligh sampai sekarang ini, ya, hidup sampai baligh, insya-Allah kita akan pasti akan dihadapkan kepada mahkamah Allah Subhanahu wa taala.
Maka setiap orang pada waktu itu, kata Allah Subhanahu wa taala, berusaha untuk mempertahankan dirinya, membela dirinya dengan mengemukakan berbagai macam hujah alasan. Tapi tuan-puan dikasih sekalian, Allah sudah membukukan semua perkara yang kita buat tersebut. Dia sudah menyiapkan file-file kita lengkap dengan bukti-bukti dia, dengan saksi-saksi dia. Allah Subhanahu wa taala dah siapkan semua dah. Sehingga tuan-puan dikasihkan, yang menjawab terhadap alasan kita tadi itu adalah diri kita sendiri. Yauma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim. Hari itu kami akan tutup mulut mereka sehingga mulut tak bercakap lagi dah. Wa tukallimuna aydihim, yang akan bercakap adalah tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum, yang akan bersaksi adalah kaki mereka. Jadi tuan-puan dikasih sekalian, yang akan menjawab kembali atas hujah-hujah dan alasan-alasan kita, diri kita sendiri. Sebagaimana Allah akan tambahkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Ya, seperti tanah nanti akan menjawab apa yang berlaku pada diri kita. Ya, jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, menunjukkan kepada kita pada hari itu sangat dahsyat. Maka ayat ini mengingatkan kepada orang kafir dan orang yang murtad, orang yang lalai, bahawa satu hari engkau akan nampak nanti bagaimana dahsyatnya perbuatan kamu. Dan sebagaimana ayat ini juga tuan-puan sebagai tasliyah, sebagai penawar hati orang-orang yang beriman yang diuji oleh Allah semasa di dunia ini. Diuji dengan terpaksa berhijrah, terpaksa berjihad, bersabar dalam menghadapi ujian-ujian tersebut. Insya Allah di akhirat nanti semua itu akan menjadi faktor penolong bagi kamu. Sehingga lepas daripada birokrasi akhirat, kamu masuk syurga dengan aman, tentram nanti. Ya. Ini satu tasliyah. Ya. Jadi ayat ini tuan-puan yang kasihkan ditujukan kepada orang beriman dan ditujukan kepada orang kafir. Kepada orang kafir menjadikannya gerun, kepada orang beriman menjadikannya tenang, menjadikannya lebih reda dan bersabar. So saudara fillah yang dikasih sekalian, di akhirat nanti tuan-puan dikasih sekalian, walaupun ya orang mengemukakan hujah yang berbagai macam, tuan-puan, tetapi Allah Maha Adil. Allah akan pastikan semua mendapat ikut apa yang dibuat dulu, berdasarkan kepada amalannya. Allah tidak akan menzalimi seseorang. Semua akan diberi keadilan. Dan saudara fillah yang dikasihi sekalian, keadilan Allah kepada orang-orang yang kafir, kepada orang-orang yang berdosa. Setiap dosa yang dilakukan itu dibalas seperti dosa tersebut. Tapi kepada orang yang beriman, sebagai balasan kepada kesabaran mereka tersebut, maka Allah akan gandakan setiap amalan tersebut. Allah akan sempurnakan. Maka Allah pada ayatnya, wa tuwaffa kullu nafsin ma 'amilat. Orang yang telah melakukan satu amalan, Allah akan sempurnakan itu. Allah akan lengkapkan balasannya. Sehingga cukup apa yang patut dia dapatkan. Sehingga setiap orang, tuan-puan yang kasih sekalian, akan merasakan memang inilah yang patut bagi saya. Kalau dia kafir, memang inilah patut sebab saya tak pernah beriman dahulu. Yang dia salahkanlah dirinya sendiri. Dia minta nanti agar dibalikkan ke dunia sehingga dia berubah, melakukan kebaikan, menjaga iman dia. Tapi tuan-puan yang kasih itu takkan mungkin. Dan orang beriman, tuan-puan yang kasih sekalian, Allah akan bagi apa yang patut pada dia. Sehingga dia akan merasakan nanti bukan hanya keadilan Allah, tetapi juga kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Dia akan merasakan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Dia akan merasakan kesyukuran Allah. Allah itu syakur. Yang mana apabila kita buat baik, dia pasti akan balas dengan kebaikan juga. Ya. Dia akan menghargai setiap apa yang kita lakukan. Jadi, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ayat ini mengingatkan kita kepada keadilan Allah Subhanahu wa taala. Dari segi tadabbur, apa yang boleh kita dapat daripada ayat ini, tuan-puan kasih sekalian? Mukmin produktif faham betul akan keadilan Allah. Ya. Lalu kefahaman ini dia bawa untuk membantunya tenang dalam menghadapi ujian.
Ini perlu tuan-puan dan sekalian. Apabila kita faham keadilan Allah ini, mungkin di dunia ini kita nampak dizalimi. Hak-hak kita diambil. Apa yang patut kita dapat, kita tak dapat. Nampak macam tak cukup. Tapi tuan-puan dengar, Allah Maha Adil. Maha Adil Allah itu akan ditunjukkan kepada kita terutama pada di akhirat nanti. Maka pada pertemuan lepas, tuan-puan kasih sekalian, apabila kita diuji, tuan-puan, kita mesti mempunyai beberapa keyakinan dalam diri kita. Siapa ingat lagi? Ada 5, tuan-puan kasih sekalian. Saya dah pernah bincang dahulu mengenai keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila diuji, kita ingat 5 perkara ini. Apakah yang 5 tersebut? Pertama, tuan-puan kasih sekalian, yaitu tauhid. Ya, kita mesti ada mempunyai minda tauhid. Minda tauhid ni apa dia? Segala sesuatu ini datang daripada Allah. Jadi apabila kita diuji, memang ujian itu datang daripada individu tertentu, orang tertentu, tetapi tuan-puan kasih sekalian, ia dari Allah untuk menguji aku. Ya. Ini minda tauhid mesti ada. Jadi kita tak menyalahkan siapa-siapa, tapi kita kembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita anggap bahawasanya ia daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, tuan-puan kasih sekalian, kita ingat apa dia? Keluasan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah bagi kita ujian ini sebab dia tahu ini yang paling sesuai untuk kita. Ini paling tepat untuk kita. Jadi kita ingat ilmu Allah pada masa diuji. Jangan kita lupa tu. Allah tahu apa yang saya buat ni. Allah perhatikan apa yang aku hadapi ini. Dan dia memberi ini sebab keilmuannya yang luas tadi tu. Jadi ada minda tentang ilmu Allah yang luas. Yang ketiga, apa dia tuan-puan dan kasih sekalian? Itu minda hikmah. Kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala tak turunkan ini kepada kita, tak jadikan perkara ini pada kita, melainkan ada hikmah di sebaliknya. Maka kita yakin bahawasanya ada perkara-perkara yang tersembunyi di sebalik tersebut. Kalau kita sabar, insya-Allah Allah pasti akan menunjukkan kepada kita hikmah tersebut. Menyebabkan kita rasa bertuah dalam hidup kita nanti. Dan saudara fillah yang dikasihi sekalian, dan yang keempat juga, itu ada minda keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha Adil, dia tak akan zalimi kita, dia tak akan jadikan kita dalam situasi ini saja-saja. Maka setiap yang dia hadapkan pada kita, dia nak bagi kita balasan lebih lagi nanti. Kalau sekiranya orang yang menzalimi kita itu macam terlepas, tahulah bahawasanya tuan-puan tak akan terlepas punya. Pasti akan ada kesan daripada kezaliman itu padanya. Dan apa yang kita dapatkan sekarang ini, mesti akan ada ganti dia yang lebih baik. Manfaat yang kita akan dapatkan daripada kesabaran kita ini. Ini minda keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kelima tuan-puan, yang terakhir adalah itu ada minda kasih sayang Allah. Ya, dalam fikiran kita, Allah ni sayang, karena sayangnya lah aku diuji ni. Kalau dia tak sayang, dia akan biarkan aku leka, aku lalai. Maka Allah uji ini adalah tanda dia sayang aku, agar aku selalu menyebut namanya, agar aku meminta kepadanya, agar aku berharap hanya kepadanya saja. Jadi kita teringat kepada kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang perlu kita bawakan masa diuji, tuan-puan dan sekalian. Insya-Allah satu hari Allah akan beri kita yang lebih baik. Maka ayat ini mengingatkan kita kepada keadilan Allah Subhanahu Wa Taala, keadilan yang akan membantu kita ringan dalam menghadapi ujian.
sabar dalam menghadapi apa yang berlaku dalam hidup kita. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi, mukmin produktif seperti itu, faham betul akan prinsip keadilan Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung tuan-puan sekalian. Sebelum itu saya sambung, saya akan tengok tuan-puan komen tuan-puan terlebih dahulu. Dan alhamdulillah ada Kak Rahimah memberi kepada kita ringkasan apa yang kita sampaikan tadi, dan juga ada komentar daripada peserta kita, ya, iaitu Kak Kalsum, ya. Berjihad keluar daripada kemurkaan Allah tidak akan disisihkan jika kita bersungguh-sungguh dalam berhijrah. Syurga menanti kita. Ya, betul, pastikan bahawasanya kita ikhlas dalam hijrah kita. Ikhlas dalam berjihad kita. Allah pasti akan membalasi setiap yang akan kita lakukan, Dan komen beliau juga iaitu tentang kesabaran, Kesabaran yang dilakukan dengan tenang serta yakin oleh orang beriman akan mendapatkan keadilan dan kasih sayang Allah di akhirat. Betul. Ini akan membuahkan hasil seperti itu. So, tuan-puan kasih sekalian, jangan pernah merasa putus asa apabila diuji oleh Allah Subhanahu. Apabila dihadapkan dengan ujian-ujian dalam kehidupan kita ini. Allah ada bersama kita. Allah tak pernah luput, ya. Dan kita ada komen lagi, mungkin satu lagi. Waktu tadabbur ni lebih baik Ustaz. Maksudnya waktu pukul 3:30 kan? Lebih Kak Syarifah Fatmah, ya, waktu tadabbur ni lebih baik Ustaz. 3:30 sampai 4:30, is it better? Ya. Ini macam kelas-kelas petang biasa, ya. Kelas petang biasa biasanya pukul 3 sampai 4:30, ya. Maknanya hari Isnin tuan-puan nak macam tu juga, ya. Hari Rabu, kalau kelas saya petang tak jalan lagi, boleh saya buat petang, ya. Baik, insya-Allah, ya. Tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, mari kita sambung dahulu ke ayat, pada ayat yang ayat terakhir, iaitu ayat yang ke-112. Yang mana pada ayat ini tuan-puan, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita satu perumpamaan dan juga sebagai satu peringatan bagi kita sebenarnya tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala merubah keadaan manusia, keadaan satu negeri. Kata Allah Subhanahu wa taala, wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah. Allah membuat perumpamaan. Sekali lagi saya ingatkan, apabila Allah membuat perumpamaan tuan-puan agar kita makin faham. Faham apa dia tu? Faham perkara yang abstrak, sesuatu yang kita tak nampak, ya. Sebagaimana perumpamaan dalam harian kita buat untuk bagi orang makin faham. Dia laju macam kilat. Kenapa tuan-puan nak datangkan umpama kilat tadi tu? Untuk bagi dia faham, dia rasa lebih dahsyat lagi tentang kelajuan tersebut. Maka Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini datangkan kepada kita perumpamaan. Ya, namakan ayat-ayat amsal, ayat-ayat perumpamaan tuan-puan. Itu Allah mengumpamakan pada asasnya ayat ini tentang kota Mekah dan penduduknya. Yang mana kota Mekah ini adalah kota yang aman tentram sebelum ini. Bertahun-tahun mereka menikmati keamanan dan ketentraman. Bahkan bukan hanya setakat itu, mereka juga dimurahkan rezeki mereka. Bagaimana murah rezeki mereka? Di tempat sana betul tuan-puan kasih sekalian, orang Arab akan datang menziarahi Mekah. Sebab Mekah tuan-puan, walaupun belum Islam pada waktu itu, mereka menganggap bahawa kota Mekah inilah kota suci mereka. Walaupun mereka menyembah berhala pada waktu itu, mereka tetap mempunyai ikatan batin, ikatan hati dengan kota Mekah, tuan-puan. Haji yang sekarang ini kita laksanakan sebenarnya sudah dilaksanakan oleh orang Arab sebelum kita lagi. Mereka sudah mengamalkan itu semenjak zaman Nabi Ismail alaihissalam. Mereka jadikan kota Mekah adalah tempat mereka datang. Datang untuk apa? Untuk haji, untuk umrah. Jadi mereka datang ke sana
Dan tuan-puan tengok sekarang tuan-puan bagaimana ya, yang bukan masa COVID-19 inilah ya. Sebelum ini tuan-puan nampak bagaimana kota Mekah walaupun tak ada apa-apa kat sana tapi orang ramai selalu. Dan tuan-puan dikasih kota yang paling ramai dikunjungi kota mana tuan-puan? Kota Mekah sebenarnya. Mengalahkan Paris tuan-puan, mengalahkan London, mengalahkan New York sana. Tak ada apa-apanya. Sebab sekali datang orang tuan-puan beratus-ratus, beribu-ribu orang ni kan. Tak pernah sunyi. Gara-gara COVID-19 baru-baru ni je lah sunyi. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Zaman dahulu sebelum mereka menyiksa sahabat-sahabat Nabi, mereka mendapatkan keamanan dan ketentraman. Rezeki yang mudah juga. Tuan-puan tengok kalau orang datang sana mesti berbelanja punya. Membawa ya sesuatu untuk jadi kenangan, bawa ke kampung dia. Orang Arab buat pun macam tu juga dulu. Siapa tak membeli tuan-puan apabila sampai di Mekah tuan-puan? Mesti dia beli sesuatu. Dia beli kurma paling kurang kan. Walaupun sebenarnya dia boleh dapatkan kurma kat Tesco sini. Kat Giant sini. Tetapi tuan, kurma Mekah itu tetap perlu dibeli. Orang Arab sebenarnya, mereka pun ada kurma mereka. Tapi kurma Mekah itu mereka beli juga. Ya. Sebagai apa? Sebagai satu kenangan yang mereka perlu ingat. Yang ada nilai sendiri. Jadi mereka itu makmur dulu. Selain itu tuan-puan dikasih sekalian, mereka ini kaum yang berniaga, businessman. Maka mereka keluar berniaga. Musim panas, mereka pergi ke utara, itu ke Syam. Musim sejuk, mereka pergi ke selatan, itu ke Yaman. Sehingga Allah Subhanahu wa taala rakamkan kegiatan perniagaan mereka itu dalam surah apa? Surah Quraisy. Li'ila fi Quraisy, ila fihim ri'latasy syita'i was-saif. Sungguh nikmatnya orang Quraisy yang mereka dapat berjalan dengan aman tentram pada musim panas dan musim sejuk. Ya. Nah, ini Allah bagi nikmat kepada mereka. Dan tuan-puan kasih sekalian, tetapi nikmat itu mereka kufuri dengan cara apa? Dengan cara kesyirikan dan kekafiran yang mereka lakukan. Dan lebih teruk lagi adalah dengan mereka melakukan kezaliman terhadap sahabat-sahabat Nabi. Terhadap Islam. Mereka seksa sahabat Nabi. Mereka halau, terpaksa berhijrah, meninggalkan kota Mekah. Perbuatan mereka itu dijadikan Allah asbab untuk ditarik nikmat yang Allah beri kepada mereka. Nikmat aman tentram hilang. Nikmat apa lagi? Nikmat rezeki yang mudah pun hilang. Macam mana hilangnya tuan-puan dan sekalian? Aman tentram apabila Nabi SAW dan sahabat dah berhijrah ke Madinah tuan-puan, maka mereka ketika itu selalu didatangkan rasa takut bahawasanya satu hari Muhammad pasti akan menyerang. Muhammad pasti akan menaklukkan kita. Ya, itu yang selalu muncul dalam hati mereka. Mereka berada dalam ketakutan sebab kita dah zalimi. Maka ingat di sini tuan-puan, setiap kezaliman mesti akan mendatangkan ketakutan, akan menyebabkan orang itu berada dalam situasi hati tak tenang. Kezaliman yang mereka buat kepada Nabi dan sahabat-sahabat tersebut membuahkan mereka hilang rasa aman tadi itu, rasa tentram. Dan tuan-puan dikasih sekalian, dalam masa yang sama, ya, dahulu orang Arab seronok nak pergi sana. Tapi disebabkan perangai orang Arab Quraisy itu sampai kepada orang-orang Arab yang lain menzalimi Muhammad, orang kampung dia sendiri, orang negeri sendiri, orang terbaik sendiri, menyebabkan mereka tak berapa seronok sangat nak datang pergi ke Mekah, tuan-tuan. Demikian juga kebiasaan mereka yang berniaga ke utara dan ke selatan sudah tak boleh mereka lakukan lagi dengan selesa seperti dahulu. Sebab apa? Rasulullah dan bala tenteranya berusaha untuk mencegat mereka.
mengambil kembali harta-harta mereka yang dicuri oleh orang kafir Quraisy tersebut. Sebab pada setiap harta perniagaan yang dibawa oleh orang kafir Quraisy berniaga, dalamnya adalah harta-harta orang Islam. Mereka nak ambil balik. Hingga berlakulah perang, nanti tuan-tuan, perang Badar. Berpunca daripada Rasulullah SAW hendak mengambil harta-harta yang dibawa oleh kafilah Abu Sufyan. So, saudara filahan kasih sekalian, dengan terputusnya perniagaan itu, makin susah mereka. Sampai satu tahap bagaimana Mekah yang tak pernah ada kelaparan tersebut, ada kelaparan. Maka ini yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat tersebut, ya. Fakafarat bi an'umillah. Lalu mereka kufur dengan nikmat Allah. Nikmat Allah yang mana? Nikmat Allah Nabi Muhammad tu. Nikmat kerasulan. Ingatlah kita bincang sebelum ini. Banyak nikmat Allah yang diberikan kepada mereka. Di antara nikmat yang utama adalah nikmat kerasulan. Mereka ingkar kepada Nabi Muhammad SAW. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Fa'adzaqaha Allahu libasal ju'. Allah pakaikan kepada mereka, Allah rasakan kepada mereka libas. Ini merupakan satu kinayah, tuan-tuan, diumpamakan, ya, kelaparan itu umpama pakaian, menunjukkan, tuan-tuan kasih sekalian, mereka itu, ya, memakai pakaian kelaparan. Maksudnya, tuan-tuan, tidak merasa kenyang seperti mana mereka rasakan sebelum ini. Kelaparan merata pada waktu itu. Dan apa lagi, tuan-tuan? Wal khauf, itu perasaan takut. Perasaan takut yang menyelubungi kehidupan mereka. Tak tenang lagi dah. Menyebabkan mereka tidak selesa untuk pergi ke mana-mana. Seperti dahulu, tuan-puan dan mereka boleh pergi ke mana-mana. Asalkan negara Arab, mereka selamat. Sebut je siapa mereka. Kami adalah Quraisy. Tak akan ada orang kacau mereka. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Quraisy? Allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Allah bagi kepada orang Quraisy sebelum itu, iaitu makan yang tak menyebabkan mereka lapar. Wa amanahum min khauf. Allah amankan dia daripada rasa takut. Sebab apa? Tak ada orang berani kacau. Orang Quraisy, no. Tak ada orang yang berani. Mereka bangsa terhormat pada waktu itu. Kabilah yang digeruni. Sebab apa? Orang Arab satu hari nanti akan datang ke Mekah. Kalau sekiranya mereka menganiaya orang Quraisy, maka nanti datang ke Mekah macam mana? Mestilah akan dilawan balik oleh orang Quraisy. Maka mereka takut, tuan-tuan sekalian. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi Allah Subhanahu wa taala rubah keadaan mereka yang aman, tentram, rezeki senang kepada apa? Kelaparan dan perasaan takut. Itu berpunca daripada apa? Allah jelaskan. Puncanya daripada perbuatan mereka sendiri. Ya. Ia disebabkan oleh perbuatan mereka sendiri, bima kanu yasnaun. Disebabkan oleh apa yang mereka buat. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kezaliman mesti akan mendatangkan kesusahan nantinya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tadabbur, apa yang boleh kita ambil, tuan-tuan? Mukmin produktif, tuan-tuan, sentiasa ingat pentingnya bersyukur. Dia tahu betul. Bersyukur adalah kunci kepada bertambahnya nikmat. Dan ingat, sebaliknya, kufur nikmat, mengingkari nikmat Allah merupakan kunci kepada kesusahan. Kesusahan akan bertambah, akan meningkat dan terus meningkat apabila, tuan-tuan, kufur ada dalam diri kita. Maka orang mukmin yang produktif, tuan-tuan, berusaha untuk bersyukur kepada Allah. InsyaAllah dengan syukur dia tersebut, Allah akan jauhkan dia daripada kelaparan, daripada kesusahan, daripada rezeki yang tak dapat. Allah akan hindarkan mereka daripada perkara tersebut. So, oleh itu, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita ingat, jangan ubah nikmat Allah yang dah ada ini dengan kufur nikmat.
Allah tak akan merubah keadaan kita melainkan apabila kita berubah. Sebagaimana dalam surah Ar-Ra'd Allah menyebutkan, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan merubah keadaan satu kaum sehingga kaum itu merubah apa yang ada dalam diri mereka sendiri. Ulama tafsir di antara menyebutkan adalah merubah nikmat Allah dengan mengkufurinya, dengan mengingkarinya. Kalau dia ingkari, dia kufuri, maka Allah berubahlah. Allah akan tukar keadaannya. Daripada aman tentram, daripada kaya raya, daripada senang, berubah menjadi susah, berubah menjadi miskin, berubah menjadi papa kedani. Wa'iyadzubillah min zalik. So, saudara fillah yang kasih sekalian, hati-hati dengan diri kita. Akhirnya tuan-puan, perbuatan kita menentukan bagaimana Allah deal dengan kita. Allah akan deal mengikut kepada bagaimana kita berbuat. Kalau kita berbuat dengan cara yang betul, cara yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah banyak yang akan kita dapatkan. Kemudahan-kemudahan hidup yang akan kita perolehi. So, saudara fillah yang kasih sekalian, hati-hati ya. Baik. So, sebelum kita akhiri tuan-puan kasih sekalian, kita lihat komen daripada tuan-puan kasih sekalian. Dan kepada Kak Rahimah, alhamdulillah, terima kasih atas ringkasan-ringkasannya. Dan Tuan Haji syukur, hidup ni bermacam-macam warna dan rasa. Ingat Allah akan ujiannya, hati akan tenang. Betul ya? Dan Allah Subhanahu Wa Taala mempelbagaikan keadaan kita. Satu, dia nak kita tahu tuan-puan, bahawa dia yang menentukan. Ya, bahawa Allah yang menentukan. Maka Allah pelbagaikan kita. Ketika kita dah selesa dengan satu nikmat tuan-puan, tiba-tiba ditarik nikmat tersebut. Supaya kita faham, nikmat ni dari Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kita diuji untuk sementara waktu. Namun apabila kita ingat bahawa itu ujian Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah Allah akan kembali beri kepada kita nikmat. Nikmat yang ditarik oleh Allah, ingat ayat sebelum ni, Allah tak akan tukar satu ayat melainkan dia ganti dengan yang lebih baik. Allah tak akan tarik satu nikmat daripada kita melainkan dia nak berikan nikmat yang lebih besar lagi. Jadi ini kena faham ya. Jadi dengan selalu mengembalikannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, betul seperti yang dikatakan oleh Tuan Haji Syukur, hati akan tenang. Jiwa akan selalu tuan-tuan dan kasih sekalian bahagia. Kita tahu pergerakan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pada waktu bicara buku, bicara santai, tuan-tuan, kita bincangkan tentang surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk adalah surah kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Orang mukmin kena rasa kuasa Allah ini. Dengan dia merasa kuasa Allah ini, dia akan sedar selalu. Dan orang yang tak merasa kuasa Allah, dia akan jadi kufur. Dia akan jadi lupa diri. Dia akan lalai, tuan-tuan. Maka merasakan kuasa Allah merupakan kunci ketenangan jiwa orang-orang yang beriman. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka jangan lupa kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah pelbagaikan keadaan kita supaya kita tahu ada pengatur, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Dia yang uruskan urusan kita. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, alhamdulillah kita dah sampai pada penghujung perkongsian kita pada hari ini. Pada jam saya sudah 4.29 dan terima kasih pada tuan-puan dikasihi sekalian. Alhamdulillah pada petang ni macam lagi ramai daripada lepas asar. Sekarang ada 40 lebih orang dan mudah-mudahan kita dapat bertemu kembali. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, majlis ilmu kita bicara buku, bicara santai, saya akan mulai apabila saya akan sambung balik apabila tuan-puan dah dapat buku dah. Tadi Ustaz penulis buku, ya Ustaz Rohizir baru mempostkan buku tuan-puan dikasihi sekalian. Dan insya-Allah dalam masa, saya rasa hari tu saya dapat buku daripada satu hari dah dapat dah, besok. Kalau tuan-puan dah dapat besok, kemungkinan kita akan cuba buat majlis ilmu malam besok. Tuan-puan bermalam minggu dengan bicara buku boleh tak? Ya, kita tuan-puan dan kasih sekalian,
akan usahakan untuk sentiasa ada apa yang kita dah buat. Tadabbur tetap jalan, majlis bicara buku tak jalan, cuma masa dia sedikit saya akan cuba pelbagaikan tuan-puan Izan. Jadi sedia-sedia je lah Dan dalam hal ni tuan-puan, siapa free sila join sila bergabung Siapa yang rasa ada ada halangan, ada urusan tuan-puan, tak apa. Tuan-puan boleh tengok balik ulangannya. Tuan-puan boleh tengok dekat mana tuan-puan, boleh tengok dekat grup kita ini, boleh tengok juga dekat channel YouTube Apkah Media. Sila tuan-puan subscribe, komen, InsyaAllah tuan-puan akan jumpa nanti. Saya akan, kalau dekat channel YouTube, saya akan ada potong sikit. Saya akan keluarkan mana yang di depan itu ataupun di belakang. Lalu saya beri isi dia saja. Baik, tuan-tuan, puan-puan, terima kasih pada semua. Terima kasih pada Kak Tasmiati, Kak Rahimah, Kak Aziah Latif. Masya Allah, Kak Aziah Latif dari mana ya? Kak Syarifah. Syarifah ini dari Manjalara, kalau silap Kak Norani, ahlan wa sahlan Dan juga Kak Raja Fatimah. Terima kasih balik sama-sama Kak Raja Fatimah. Alhamdulillah. Kak Nuriza Samsudin. Masya Allah, alhamdulillah. Terima kasih juga Kak Dan Kak Kalsum. Terima kasih, masa ni sangat sesuai. Ya kakak. Macam orang suka masa petang sebelum asar. InsyaAllah kalau sekiranya saya tak ada apa, kita akan buat petang lah nanti pada pukul ni, pada masa ni. Tuan Haji Yaakob, sama-sama Tuan Haji. Terlewat hari ni Tuan Haji tak apa Tuan Haji. Kak Nabila juga, sama-sama Kak Nabila. Baik, tuan-tuan perempuan dikasih sekalian. Dan saya sangat sangat gembira ada beberapa orang di antara tuan-puan yang join kelas asas bahasa Arab Quran. Ada yang semangat, Masya Allah Alhamdulillah. Mudah-mudahan kelas ini dapat membantu tuan-puan agar lebih baik lagi berinteraksi dengan Al-Quran Kak Syarifah Fatimah, terima kasih Ustaz, sama-sama. Kalau tak sempat boleh tengok ulangan. Betul, alhamdulillah. Itulah gunanya majlis ilmu kita direkodkan seperti dalam program kita ini Jadi tuan-puan boleh tengok balik inilah teknologi membantu kita tuan-puan siapa lagi yang tak memanfaatkan rugilah tu. Ini di antara nikmat ni tuan-puan nikmat yang perlu kita syukuri, manfaatkan apa yang kita ada. Saya cuba untuk memanfaatkan teknologi ini tuan-puan agar saya dapat manfaat lebih banyak lagi dengan berkongsi pada tuan-puan kasih. Mudah-mudahan kebaikan tuan-puan dapat Allah bagi juga pada saya Baik Dan Haja Basyah, alhamdulillah sama-sama Kak Haja Basyah. Jazakillah khairan kathiran. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala bertemu kembali dalam pertemuan yang akan datang Ada beberapa program Apkaf yang baru tuan-puan. Pertama adalah asas bahasa Arab Quran dan kemudian terjemahan Al-Quran, balaghah Al-Quran Dan di sini siapa yang ada kelapangan? Kita di sini tuan-puan tak ada memaksa tuan-puan Kami di sini berprinsip adalah menyediakan apa yang sepatutnya bermanfaat untuk masyarakat luas dan mudah-mudahan dengan cara itu kami dapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan puan-puan sekalian, jumpa lagi pada pertemuan akan datang. Saya tutup sampai di sini dahulu. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya. Pada kita semua saya mohon kemaafannya. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.